بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحل الأقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا من من يستمعون القول فيتبعون أحسنه اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم أرنا الحق حقا ورزقنا اتباعه wa alina al-batil batil wa rizqna istinaba Allahumma manfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma wa huda amma Alhamdulillah muslimin hadirin jumaat yang saya hormati moga-moga kita semua dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dan moga-moga kita semua dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kefahaman yang baik dalam urusan agama Sesuai dengan sabda junjungan nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man bihi khairan yufaqkihu fiddin. Berang siapa yang Allah nakkan dengan dia kebaikan, nescaya Allah beri dia faham dalam urusan agama. Dan moga-moga kita semua dikurniakan oleh Allah Subhanahu taala akhlak yang mulia. Sesuai dengan sabda nabi sallallahu alaihi wasallam innama buistu li utammima makarimal akhlaq. Hanya saja saya dibangkitkan demi untuk menyempurnakan dan melihat akhlak. Alhamdulillah, mubarak, semoga diberkati masjid Sumbang Bistari yang saya difahamkan baru relatif baru, baru beroperasi dan kuliah-kuliah juga baru berjalan dan untuk saya sendiri adalah kuliah pertama, kuliah sulung di masjid ini. Yang mana untuk pihak jemaat ini saya menggunakan teks uh, kitab yang ditulis oleh uh, guru dan sahabat saya al fadhil Ustaz Mahdi bin Haji Jol Hafizullah Ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulu bihi fidari amin iaitu yang kitab yang beliau namakan kekeliruan umat inilah jawapannya yang mana dalam kitab ini beliau muatkan isu-isu uh, yang selalu menimbulkan kekeliruan di kalangan umat Islam bahkan tidak jarang membawa kepada perbalahan pergaduhan sesama umat Islam dan ada sampai menjadikan seseorang itu ekstrem. dalam cara dia berfikir dia merasakan hanya dia atau kumpulan dia sahaja yang mengamalkan ajaran Rasulullah SAW sementara umat Islam yang lain dipandang seolah-olah mereka telah menyeleweng dari ajaran Islam makanya itu kepentingan buku kekeliruan umat ini kita mula pada hari ini dengan bab yang pertama Ustaz Mahdi masukkan tajuk bid'ah. Kerana kebelakangan ini kalau kita perasan ini antara sebab sesama umat Islam saling bersengketa atas perkara-perkara yang selama ini telah diamalkan. Seumpama misalnya salawat selang terawih, seumpama misalnya batik asin malam jemaat, seumpama misalnya berdoa beramai-ramai selepas daripada salat fardu, ya imam berdoa dan diaminkan oleh makmum. Bahkan lafaz usalli, usalli fadl jumaati ini perkara-perkara yang dipertikaikan oleh sebahagian dengan alasan itu adalah perkara bid'ah. Apa makna bid'ah? Bid'ah dari segi bahasa berarti sesuatu yang baru yang dahulunya tidak ada. Ihda su syai'in ma yakun. Buat satu benda yang dulu tak ada. Maka dari segi bahasa itu namanya bid'ah. Yang kita nak faham adalah dari segi syarak. Dari segi syarak bila sebut bid'ah apa makna dia? Para ulama mempunyai dua pendekatan yang berbeza, satu pendekatan yang umum dan satu pendekatan yang khusus. Kalau saya boleh bagi contoh terlebih dahulu tentang pendekatan umum dan khusus sebelum kita pergi tentang bidah ini. Misalnya ada dua orang, dua orang toki ladang durian. Masing-masing ada staff yang diberi amanah dan tanggungjawab untuk mengutip buah durian di ladang dia. Tokek ladang A, pendekatan dia umum dibagi satu bakul yang besar kepada staf dia, pekerja dia. Arahan dia adalah pergi ke ladang, mana-mana durian yang dah gugur, kutip letak dalam bakul Tak kisah apa jenis durian, asalkan durian. Letak dalam satu bakul. Sementara Toki ladang B, dia mempunyai pendekatan yang khusus. Awal-awal dia sudah bagi dua bakul kepada pekerja dia. Dia kata bakul yang warna kuning ni masukkan durian musang king bakul yang satu lagi misalnya warna biru yang tu lain daripada musangki masuk di situ tapi natijah akhirnya sama ya, ladang A yang kumpulkan semua durian dalam satu bakul nanti dia akan bagi-bagikan juga takkan musangki nak jual dengan durian lain harga kan lain, permintaan lain, rasa lain maka kemudiannya dia asingkan juga sementara yang toki ladang B tadi awal-awal dia dah asingkan siap jadi setelah kita dapat bayangan macam itu, baru kita mudah faham bahawa ulama dalam pendekatan mereka ada yang umum, ada yang khusus, tapi akhirnya natijahnya sama. Baik. Yang umum bagaimana? Iaitu mereka mentarifkan bid'ah ini sebagai sesuatu perbuatan yang tidak dilakukan di zaman Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini tarif yang dipilih oleh Imam Syafi'i rahimahullah taala, Imam Ghazali, Imam Al-Hafiz Ibn Athir, Imam Izzuddin bin Abdus Salam, Imam Al-Hafiz Ibn Al Nawawi, Imam Baduddin Al-Aini dan ramai lagi memilih pendekatan umum. Asalkan perbuatan itu tidak ada di zaman Nabi SAW, sama ada perbuatan itu baik atau buruk, sama ada itu perbuatan dalam urusan dunia atau urusan ibadah, urusan agama, namakan bid'ah. Sebab zaman Nabi tak ada ya fa'lu ma lam yuhad fi asli rasulillah sallallahu alaihi wasallam itu yang ditakrif oleh sultan ulama sultan kepada para alim ulama itu imam izuddin bin abdul salam perbuatan yang tidak dilakukan di zaman nabi sallallahu alaihi wasallam sementara ulama yang mengambil pendekatan yang khusus Semama imam Al hafiz ibn rajab al-hambali ibn hajar al-asqalani ibn hajar al-haitami al-makki Imam Ibn Amir As-Sana'ani As dan lain-lain mereka dari awal mereka bezakan bukan semua perkara yang tak ada zaman Nabi itu mereka masukkan dalam satu bakul tidak awal-awal mereka sudah sediakan dua bakul yang mana yang masuk dalam bakul bid'ah iaitu ma'uhdisa mimma la aslalahu fi syari'ati yadullu alaihi satu perkara baharu yang tidak tidak ada asal baginya dalam syariat Asal di sini maksudnya dalil. Asal dia ada banyak makna. Tapi dalam konteks ayat ini, aslun di sini ataupun asla bermakna dalil. La dalilah lahu. Fi syari'ati yang dulu alaihi. Maka perkara baru yang tidak ada dalil dalam syariat yang menyokongnya, itu dimasukkan dalam bakul bid'ah. Baik. Fa'amma ma kanalau aslun minasyari'i yang dulu alaihi. Falaisa bibit atin syar'an. Adapun satu perkara yang bila dikaji rupanya ada dalil dalam syariat yang menyokong perkara itu. Maka dari segi syariat kita tidak namakan bid'ah. Tapi mereka akui lah. Wa in kana bid'atan ah duratan. Tapi kalau dari segi bahasa ialah panggil bid'ah lah juga sebab benda itu baru. Cuma dari segi syariat kita tidak dipanggil bid'ah kerana ada dalil. Kita ambil contoh misalnya sambutan merede Rasul sallallahu alaihi wasallam secara khusus sebagaimana yang kita sambut sekarang memang akan dipanggil bidah sebab zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi tidak adakan ceramah sebelum Maulidur Rasul Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak adakan jamuan sebelum Maulidur Rasul Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak mengadakan misalnya majlis selawat sebelum Maulidur Rasul ataupun apatah lagi perarakan Maulidur Rasul jadi as a whole sambutan Maulidur Rasul ni dalam kedua-dua takrif itu dinamakan sebagai maaf dalam tarikh yang pertama dinamakan sebagai bid'ah kerana benda itu baru kemudian baru mereka kaji adakah bid'ah itu bercanggah dengan syariat ataupun atau tidak kalau tidak bercanggah dengan syariat maka mereka namakan sebagai bid'ah hasanah kenapa bid'ah baru kenapa hasanah kerana tidak bercanggah dengan syariat tapi kalau mereka kaji dan mereka dapati bercanggah dengan syariat mereka namakan bid'ah sayyiah Kenapa bid'ah? Kerana baru. Kenapa sayi'ah? Kerana bercanggah dengan syarat. Sayi'ah maknanya buruk. Sementara ulama' pendekatan yang kedua, dari awal lagi mereka kaji. ada tak dalil tentang sambutan Mada Rasul? Ha, bila ada dalil yang menyokong, mereka tak namakan bid'ah dari awal. Tidak ada isu hasanah ke sayi'ah ke. Dari awal mereka tidak namakan bid'ah. Baik. Kalau benda itu baru, macam mana boleh ada dalil? Mungkin timbul persoalan pada kita. Bid'ahkan akan benda baru. Jadi benda baru macam mana boleh ada dalil? Kita kena faham dalil tidak semestinya khusus. Dalil boleh jadi dalam bentuk umum. Misalnya tentang Maulidur Rasul tadi, konsep menyambut hari lahir itu sendiri ada dalil. Itu Nabi SAW apabila baginda ditanya kenapa baginda rajin berpuasa pada hari Isnin, antara jawapan jawapan baginda adalah za yaumun ulidtu fihi. Hari Isnin itulah hari saya dilahirkan. Jadi meraihkan hari kelahiran itu Nabi Sallam lakukan mingguan. Hari Isnin bagi dia berpuasa antara sebabnya adalah kerana hari itulah bagi dia dilahirkan. Baik. Tapi kita buat bukan itu saja. Dia ya, puasa Isnin kita buat juga. Tapi kita buat ceramah melalui Rasul. Ada tak dalil? Dalil umumnya ada. Karena ceramah melalui Rasul itu konsepnya adalah tausiah bagi peringatan. Okay. Ataupun tazkirah. Ya. Okay. Jadi dalam Islam bagi peringatan bagi tazkirah ni dituntut ya eh, fazakir fa inna zikra tanfa'ul mukminin. Bagilah peringatan, bagilah tazkirah kerana ianya memberi manfaat kepada orang mukmin. Memang saya jumpa orang yang saya kenal secara peribadi, dia berubah daripada kehidupan yang ataupun pegangan yang negatif kepada positif asbab daripada dia hadir dalam majlis Maulidur Rasul. Sebab dengar tausiah, ada salawat dan sebagainya tersentuh hati dia untuk berubah. Jadi itu maksud tazkirah. Kalau salawat pun dalilnya umum. Eh. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayuhalladina amanu sallu alaihi wa sallimu Wahai orang beriman, hendaklah salawat dan salam ke atas nabi. Bila terpulang. Banyak mana ikut kemampuan. Eh, saja-saja nak selawat boleh. Sebenarnya Rasul nak selawat pun boleh nak sahabat seorang-seorang boleh, nak sahabat ramai-ramai tidak ada larangan. Ha, itu contoh dia. Kalau apa lagi Jamuan jamuan makan dalilnya antaranya at'imu ta'am. Nabi bersabda jamulah makan. Kalau kita nak jamu makan saja-saja. Kawan tanya eh apa apa sebab jamu makan hari ni? Tak ada. Saja lama nak jamu makan. Lama tak jamu makan hari ni jamu. Boleh? Boleh. Kalau kita jamu makan sempena naik rumah baru boleh kita jamu makan sebenarnya hari jadi kita kita ingat hari ini hari jadi kita kita jamu makan pun boleh jamu makan sebenarnya hari jadi isteri pun boleh apa jamu makan sebenarnya hari jadi Nabi SAW masuk neraka tak mungkin kerana jamu makan itu sendiri ada danil secara umum disuruh sebab apa ya dan sebagainya itu terpulang kemudian berarak berarak adalah berjalan beramai-ramai hukum asal berjalan beramai-ramai adalah harus dibenarkan. Tapi boleh berubah hukumnya. Misalnya berjalan ramai-ramai itu menyebabkan menyakiti orang lain. Langgar gerai-gerai orang bazar Ramadan menaga, dia jalan ramai-ramai habis dia langgar terbalik orang tu punya Itu tak boleh. Atau jalan ramai-ramai macam ada perarakan menyokong LGBT. Masing-masing pakai spender, pakai bikini, ya, nak sokong LGBT. Itu jelas haram. Nah, tapi kalau dengan cara yang elok, menutup aurat berjalan itu elok nak menzahirkan kegembiraan dengan kelahiran Nabi SAW itu termasuk perkara yang ada dalil dalam syarak maka di sisi ulama pendekatan kedua dari awal mereka tidak namakan bid'ah mereka khususkan bid'ah ni kalau tak ada dalil sendiri sementara di sisi ulama pendekatan pertama tadi awal-awal mereka sudah namakan bid'ah maka kalau ada dalil mereka istilahkan bid'ah hasanah dan kalau tidak ada dalil, mereka istilahkan bid'ah yang sayi'ah, bid'ah yang buruk. Natijahnya sama, iaitu sama-sama sepakat bahawa mana-mana perkara baru tidak boleh bercanggah dengan syarak. Kena kaji dulu dalilnya ada tidak. Ada tak sokongan walaupun dalil umum. Ya? Tapi kalau tidak ada dalil, apatah lagi kalau bercanggah dengan dalil, maka itu tidak dibenarkan. Ya? Keliru ya kalau orang mengatakan uh, bin'ah dalam urusan dunia boleh. Bid'ah dalam urusan agama saja tak boleh seolah-olah Islam ini sekular seolah-olah dunia ini tidak ditadbir oleh hukum tidak demikian ya misalnya contohnya pembedahan pembedahan adalah urusan dunia eh, dia bukan urusan ibadah urusan agama tidak orang buat pembedahan kerana ada keperluan pembedahan tukar jantina itu tidak ada zaman Nabi SAW so by definition pembedahan tukar jantina adalah bid'ah dalam urusan dunia perkara baru tapi urusan dunia kalau kita pegang oh kalau bid'ah dan urusan dunia tak mengapa maka kita kena kata membedah tukar tidak ada masalah kerana ia hanya perkara baru dalam urusan dunia tapi kalau kita kaji kan bercanggah dengan dalil kan dalam dalam dalil-dalil Nabi Sadam mengatakan Allah malaknat lelaki yang menyerupai wanita menyerupai saja sudah dilaknat apatah lagi dipotong buang dibuat lubang dan jasa sebagainya jelas dilaknat dan mengubah ciptaan Allah Ta'ala jadi saya dimaklumkan tadi satu suku kena berhenti boleh ke nego 1.20 Zohor 1.25 boleh eh ya? macam uh, tak sempat ya. baik pembahagian bid'ah dah selesai takrif bid'ah kita dah faham ulama ada dua pendekatan satu umum satu khusus natijahnya sama bid'ah apapun dunia atau agama tak boleh langgar syarak kalau langgar syanak, dia jadi bid'ah yang sayi'ah. Soalan, berapakah pembahagian bid'ah? Al-Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala membahagikan bid'ah kepada dua bahagian. Iaitu bid'ah yang dolalah, yang sesat ataupun bid'ah yang hasanah, yang baik. Sebenarnya istilah yang digunakan oleh Imam Syafi'i adalah bid'ah yang mazmumah, terkeji, maknanya buruklah. Yang kedua, bid'ah yang mahmudah, terpuji. Itu istilah yang Imam Syafi'i sendiri guna. Tapi maknanya sama, ada yang baik dan ada yang buruk dan perlu diingatkan bahawa Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala adalah ulama salaf jadi kalau ada orang mengaku dia salafi, dia kena ikutlah salafi dari segi makna adalah pengikut salaf kita tak mau dia mengaku salafi tapi bila ulama salaf sudah berpegang dia tolak iaitu kawan-kawan di utara kata hak lagu tu depa bukan salafi depa salah Salah pikut ni daripada pikut lain Oh tak maulah Salah pi Kita mau betul pi ha, betul macam salah Itu cantik Tapi kalau salah pegang lain Kita pegang lain Itu berbahaya Mana salah ni Mereka hampir dengan Nabi SAW Mereka lebih faham Imam Syafi'i membagi Bid'ah kepada dua Al-Bid'atu Bid'atanya Kalau pegang Formula Imam Syafi'i ni Selesai Formula yang pertama Al-Bid'atu Bid'atanya Perkara bid'ah ni Ada dua jenis Bid'ah Formula yang kedua, mahmudatun wa mazmumatun. Satu jenis terpuji dan satu jenis lagi terkeji. Dan formula yang ketiga serta terakhir yang menentukan adalah fa ma wafaqa sunnata fahuwa mahmudun wa ma khalafaha fahuwa mazmumun. Mana-mana perkara bidah yang selari dengan sunnah, iaitu selari dengan ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka yang sedemikian terpuji wa ma khalafah dan mana-mana perkara bidah yang bercanggah dengannya yakni bercanggah dengan sunnah bercanggah dengan ajaran Nabi sallallahu alaihi mazmum maka bidah yang sedemikian terkeji soalan macam mana nak tahu bidah itu selari atau bercanggah dengan ajaran Nabi jawapan itu kerja para adib ulama kalau ulama warasatul anbiya ulama adalah pewaris para nabi dari segi mereka mewarisi ilmu bukan harta ya ulama bila disebut ulama pewaris kepada nabi bermerti pewaris dari segi ilmu lalu mereka mewarisi tugas kepada nabi iaitu menerangkan hukum kepada umat dan yang kedua kita kena menerima hakikat bahawa ada kalanya ulama dalam mengenal pasti hukum mereka berbeza pandangan itu boleh berlaku jangan kita peliklah kenapa ulama ni kata bid'ah yang ni pula kata tidak kerana dalam memahami ayat boleh berbeza pendapat. belum lagi dalam menerima hadis hadis ni diterima sahih oleh satu ulama tapi dinilai do'if oleh ulama yang lain misalnya jadi banyak sebab ya. ada satu kitab ditulis oleh Syekh Hassanain Makhlub. iaitu Asbabu Ikhtilafil Fuqaha itu kami mengaji tahun 5 di UIA tahun 5 ni Al-Albi Syariah jadi kita lebih faham dan terbuka lapang dada oh rupanya ulama khilaf ni bukan saja-saja nak bagi masyarakat jadi pening ya tak. Ada sebab kenapa ulama berbeza pandangan. Jadi jangan heran kalau satu perkara dihukum uh, tidak sunat tapi dihukum sunat uh, oleh ulama yang lain. Baik. Dua minit lagi. Ini sebagai mukadimah sahaja. Para ulama yang bersetuju dengan pembahagian Imam Syafi'i rahimahullah taala itu ramai antaranya Imam Abdul Ibn Abdul Bar, Imam Ghazali, Imam Ibn Asir, Imam Izrid Badr Salam, Imam Nawawi, Imam Ibn, Ibn Hajar Asqalani, Imam Ibn Hajar Al-Haytami rahmatullahi alaihim ajma'in tetapi mereka juga menerima bid'ah dibahagi kepada lima. Ingat kan? Al-Imam Izzuddin bin Abdus Salam rahimahullah taala termasuk ulama yang menerima bid'ah itu terbahagi dua. Beliau sendiri menggagaskan pembahagian bid'ah kepada lima. Jadi ada orang tak faham, dia kata, ah, tengok kan dah susah. Lebih baik kita pegang satu je, bila ah sesat berlaku. Bila ah sesat berlaku, tu, tuan-tuan dah sesat, dah tak kapit dalam masjid. Zaman Nabi Muhammad ada tak kapit dalam masjid. Ya, jadi jangan begitu. Bid'ah yang terbagi kepada lima ni bukan khilaf dengan bid'ah yang bagi kepada dua. Tetapi bid'ah yang bagi kepada lima ni menggunakan kayu ukur yang berbeza. Bila Imam Syafi'i tanya, bid'ah ni selari kebetulan dengan sunnah, jawapan dia dua satu selari terpuji satu bercanggah tapi Imam Izzuddin bin Abdul Salam beliau bertanya soalan yang berbeza apa hukum bid'ah maka ketika itu terbahagi kepada lima pendetailan insyaAllah kita akan sambung ya, dalam kuliah yang akan datang dan insyaAllah kita akan jumpa lagi pagi besok kuliah subuh dengan kitab Minhajul Abidin kitab Imam Ghazali Bismillahirrahmanirrahim الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اشرح سجورنا وأحسن أخلاقنا وأعظم أجورنا ونور قلوبنا بنوره بنور هدايتك كما نتقرب من شمسك أبدا أبدا اللهم انقلنا من ذل المعصية إلى عز الطاعة يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين آمين يا رب العالمين